Dan hari ini saya sukacita umumkan bahawa bagi mereka yang tidak berjaya berdaftar untuk program AstraZeneca, bahawa kita telah berjaya untuk mempercepatkan penghantaran vaksin-vaksin lain ke Malaysia untuk kita mempercepatkan pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Saya ingin umumkan bahawa pada 21 Mei yang lepas, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adhan Baba selaku Menteri Kesihatan Malaysia telah menandatangani perjanjian tambahan dengan syarikat Pfizer untuk penambahan sebanyak 12.8 juta dos. Ini akan menjadikan jumlah dos Pfizer, dos vaksin Pfizer yang telah ditempah oleh kerajaan meningkat ke 44.8 juta dos ataupun cukup untuk 70% daripada jumlah populasi. Dengan penambahan ini, sukacita saya umumkan bahawa Malaysia akan mendapat sebanyak 25,682,670 dos penghantaran pada suku tahun ketiga daripada Pfizer. Saya juga ingin memaklumkan bahawa pada bulan Jun sejumlah 2,223,000 dos vaksin Pfizer akan diterima oleh negara kita, yang mana 444,600 dos akan dihantar setiap minggu bagi tempoh 5 minggu. Ini bermakna jumlah keseluruhan vaksin Pfizer yang telah dan akan diterima sehingga akhir Jun adalah sebanyak 4,974,840 dos. Manakala bagi vaksin Sinovac pula, rundingan terkini kerajaan dengan pihak Sinovac dan juga Farmaniaga telah memaklumkan bahawa kesemua tempahan, iaitu sebanyak 12 juta dos, akan dihantar sepenuhnya pada bulan Jun dan Julai, yang merangkumi 5,089,800 dos fill and finish daripada kilang Farmaniaga di Malaysia serta 6,910,200 dos finish product daripada kilang Sinovac terus daripada Beijing, China. Bagi vaksin AstraZeneca pula, kita dijangka menerima 610,000 dos pada bulan Jun dan 410,000 pada bulan Julai. Ini adalah juga masih tertakluk kepada kelulusan NPRA untuk kilang pengeluaran AstraZeneca di negara Thailand. Jadi dengan adanya semua penghantaran-penghantaran ini, saya meletakkan sasaran bahawa kita akan dapat memberi kadar suntikan 150,000 sehari pada bulan Jun nanti. Dan ini juga akan melibatkan pembukaan lebih banyak pusat pemberian vaksin di seluruh negara. Dengan pengumuman tersebut, saya harap rakyat yang masih belum menerima sebarang janji temu akan dapat diberikan janji temu mereka dalam bulan-bulan yang akan datang, dan ini menjadi satu jaminan kepada rakyat bahawa penghantaran vaksin kita adalah cukup, adalah lebih cepat, dan insya-Allah pelaksanaan peak akan kita dapat melaksanakan dengan lebih pantas lagi. Saya juga ingin mengumumkan bahawa kita baru saja telah selesai mesyuarat jawatankuasa jaminan akses vaksin, yang mana jawatankuasa pemilihan calon vaksin COVID-19 JKPCV yang diketuai oleh pengarah Institut Pendidikan Klinikal Datuk Kailarasu Periasami telah membentangkan beberapa syor kepada kerajaan Malaysia. Salah satu syor adalah berkenaan dengan selang masa dos kedua untuk vaksin Pfizer. Keputusan oleh JKJAV pada hari ini adalah selang masa dos kedua untuk Pfizer boleh dijarakkan daripada 3 minggu
kepada 6 minggu. Dan pelaksanaan penjarakan ini akan kita putuskan nanti apabila kita melihat kepada penularan variant of concern yang ada buat masa ini. Walaupun strategi untuk kita tambah waktu penjarakan Pfizer daripada 3 minggu hingga 6 minggu akan membolehkan kita memberi vaksin kepada lebih ramai orang, keputusan itu perlu diimbangi dengan kita melihat kepada kewujudan variant of concern yang mana ini akan memberi kesan kepada keberkesanan vaksin tersebut. Saya ingin memaklumkan bahawa sebagai contoh, data menunjukkan bahawa hanya satu dos Pfizer hanya memberi perlindungan sebanyak 33% terhadap varian B.1.617.2 ataupun varian India. Manakala dua dos Pfizer akan memberi perlindungan sebanyak 88%. Jadi walaupun keputusan ini ataupun strategi ini adalah strategi yang baik dari segi liputan orang ramai yang dapat diberi perlindungan, tetapi dari segi kualiti perlindungan terhadap varian B.1.617.2 adalah lebih rendah. Kita akan melihat kepada prevalence variant of concern, dan sekiranya untuk lokaliti-lokaliti di mana prevalence variant of concern itu adalah rendah, maka kita boleh buat keputusan untuk menambahkan jarak ataupun selang masa antara dua dos Pfizer. Di kawasan-kawasan di mana sudah ada prevalence variant of concern B.1.617.2, kita akan buat keputusan untuk kekal dengan jarak masa 3 minggu untuk memberi perlindungan yang terbaik kepada penerima vaksin daripada variant of concern. Ini adalah juga selari dengan keputusan-keputusan terkini daripada negara-negara lain yang melihat kepada isu variant of concern, di mana satu dos sahaja tidak memberi liputan ataupun perlindungan yang efektif kepada penerima vaksin terhadap varian B.1.617.2.